Hai Yuk, guys. kakak dari belakang nih ada. Intro bunyi kagak. Jangan dong, jangan dong. Aduh. Tak, tak letak kok. Tunjuklah dulu. Tunjuklah dulu apa apa. Tunjuk. So okay. Ini baking soda dengan Mentos. Masuk ini Coca-Cola. Jangan guys. Guys, jangan guys. Stop drinking it. Adi boleh tak tahu? Adi pun. Kau jangan boleh sangat. Dapat tipu je. Mubazir je. Tunjuk. Not working. Ni bukti. Sekejap. Pada sesiapa yang cuba dekat sini, jangan cubalah membazir tau. Sekarang minum je. Ya, nanti. Kita sedap. Kita sedap. Ih. Kita sedap. Habis. Kulak. Jahatlah orang tu. Ih. Bazir tu orang je. Jadi apa pun? Itulah. Malas tu orang tu. Tambah baking soda lagi. So memang tak adik lah. Buang masa je. A few minutes later. Cepatlah, cepatlah. Cakap dah. Senang betul dah. Okey, satu. Dua, tiga. Boleh lah kau tengok ni. Perempuan je nanti. Safe. Kesian nampak kena rakam. Okey, rakam tahu. Oi. Hai. Buat apa? Eh, bagi ada main. Apa ni? Eh, kenapa ni? Eh, Mama dah masuk eh? Ha? Belum. Tengok apa cerita sambil jalan ni. Lambat. How you feel? Jati, kau kena lah dah tu. Ui. Ui. Don't forget to subscribe this channel ya guys. Subscribe itu gratis. Dengar tuh. Kuat.
sampai sini. Subscribe this YouTube channel. Okay, sampai sini je guys. Bye. Bye. Habis lah. Bye-bye.